kita akan masuk bab 6 ni tak keluar cek kau orang alright ready mari tu alhamdulillah fahmi nurin mari tu alright terbaik cikgu pun semangat bila kamu ready ya Okey, Recall balik refraction sebelum kita masuk Recall balik refraction of light Eh, refraction of water dulu Kamu ingat dah refraction ni? Kamu ingat tak? Cikgu share betul lah ha? Cikgu share okay, betul Okay, apa yang kamu faham dengan refraction sebelum ni? Apa maksud refraction yang kau faham sebelum ni? Refraction atau apa, pembiasan gelombang. Sebelum ni kita belajar pembiasan gelombang. Boleh type kat situ panjang sikit pun tak apa. You nak tengok kat jawapan tu. Siapa tahu apa maksud refraction? Boleh tulis dengan ringkasan ayat kamu. Kalau tak pun nak cakap pun boleh. Light move from one medium to another medium with different density. Okay. Jadi apa berlaku kepada light tu Ariana? Ha, dia masuk ke medium yang lain betul. Tapi apa berlaku kat dia? Itu yang kena emphasize sebenarnya dalam definisi tu. Apa yang berubah? Ha, dia cakap change in direction ataupun certain certain definition dia cakap perubahan change in velocity juga okey itu yang kena emphasize berbanding medium tu okey perubahan halaju perubahan arah pun boleh ha? Ha, senang nak selamat, tulis dua-dua. Perubahan arah disebabkan oleh perubahan halaju apabila masuk daripada satu medium ke medium yang lain. Itu yang kita panggil fenomena pembiasan. Okay, itu gelombang dalam air. Dia terbias kalau dalam tempat cetek. Bunyi kalau masuk kawasan yang sejuk atau panas. Betul lah, ingat. Okay, untuk cahaya, dia masuk medium yang lain. Medium yang lain tu, macam Ariana cakap kat sini, mid, one medium to another medium, betul? Medium yang lain. Apa yang menyebabkan dia berubah halaju dia tu? A phenomena occurred. Satu fenomena yang berlaku disebabkan oleh perubahan halaju. Secara tak langsung perubahan arah juga. Tapi dia tak highlight kat sini. Perubahan halaju. Sebab apa? Laju berubah yang menyebabkan arah berubah. Boleh faham tak? Eh? Laju yang menyebabkan arah berubah. Bukan arah dulu berubah baru dia slow. Tak. Dia slow dulu menyebabkan arah berubah. Siapa yang menyebabkan siapa. Crucial untuk fizik. Jadi perubahan velocity of light. Apabila dia melalui satu medium ke medium yang lain. Tapi syarat medium tu dia mesti berbeza. Optical density. Okay. Ketumpatan optik. Ketumpatan berbeza dengan ketumpatan optik. Ha. Okay. Contoh. Kamu tahu ketumpatan betul tak? Ketumpatan simbol dia rho. Tapi ketumpatan density benda yang berbeza. Contoh kita ada minyak oil dengan air water. Okey, kalau dalam ketumpatan biasa, siapa lagi tumpat? Ketumpatan biasa, jisim bahagi dengan volume. Air dengan minyak siapa lagi tumpat? Tiga nak tanya. Air. Sebab air duduk bawah kan? Kamu belajar dalam science. Air duduk bawah. Kau biasa belajar dah. Induk. Jadi air yang lebih tinggi. Lebih tumpat. Tapi kalau optical density. Lain. Optical density. Minyak lebih tumpat. Ha, berbeza. Sebab tu dekat sini. Definasi tu dia highlight optical density. Boleh faham tak? Ha? So, density dengan optical density dua benda berbeza. Optical density menyebabkan cahaya tu bengkok. Aa, siapa yang lebih membengkokkan cahaya? Aa, okay, itu maksud dia. Okay, kalau kamu tengok kat sini, cahaya dalam gambar ni memang nampak cahaya berubah arah. Betul tak? Kan, terbengkok. Itulah kita panggil pembiasan cahaya. Berlaku apabila dia masuk medium lain. Dan dia berlaku juga daripada medium yang tumpat ke kurang tumpat Dia pun terpesong juga Tengok Pernah tengok tak ni? Pencil yang macam ni ni Pernah tengok tak? Kau cikgu sorang je pernah tengok ke gambar ni gambar animasi je ke rasa <tuk> Tak real Siapa pernah tengok pensel bengkok macam ni? Ataupun cawan kau straw kan, minum kat kedai kan, ya? benda ni berlaku Straw betul ni man, ha, straw betul Tengok straw kan, Lepas ni duduk kat kedai, cerita kat adik. Ha, kat ibu pun boleh. Ini adalah reflection of light. Kenapa cerita perempuan-perempuan sementara tunggu nasi sampai. <laughs> Alright. Okay. Ha, nampak Pak Cik tu? Kepala dengan badan dia terpisah. Ini semua ilusi saja, Ilusi mata kita. Mata kita tertipu. Ha. Okay, benda ni betul sama macam a uh, straw tu. Jauh sangat tu. <laughs> ha, dia bergantung kepada optical density dia. Ha. Itu nampak macam kena penggal ah. Ha. <laughs> nampak macam tak real tapi itulah. Benar ni real. Okey, ini cerita dia. Kita pun nak pergi secara fizik dia. Itu cerita macam mana gambar-gambar dia semua. Incident ray lalu bila dia masuk medium yang lain iaitu dia masuk glass dia terbengkok. Okey, terbengkok keadaan dia. Lepas tu dia panggil ini adalah refract, refracted ray. Uh, sinar terbias, lepas tu dia keluar balik. Dia panggil emergent ray. Bahasa Melayu dia cikgu lupa dah apa dia emergent ray ni. Siapa boleh tulis, tulis siap. Buku teks bahasa Melayu siapa ada kan. Emergent ray tu apa dia dia tulis sebenarnya. Okey, dia boleh keluar. Maksudnya daripada tempat yang yang tumpat ataupun ke kurang tempat dua fenomena yang berbeza. Okey, kaca ni kalau kamu tengok, dia berlaku dengan dalam keadaan dua keadaan yang berbeza. Satu daripada kawasan daripada air to glass, maksudnya daripada udara ke glass terbias, dia terbias. Fenomena refraction boleh dilihat. Dan dia juga berlaku di kawasan di mana kalau dia berubah medium yang lain daripada glass ke udara gelas tu air, air ya. Air ni jangan confuse dengan air. So dua keadaan yang berlaku. Pembiasan. Ya? dia bukan berlaku satu, dia ada berlaku dua. Sebab satu daripada udara ke gelas, satu lagi gelas kepada udara balik. Kalau kita tengok gambar ni pun sama. Ini cara sinaran yang kita tunjuk secara uh, orang cakap teoretikal ataupun praktikal yang kita belajar. Jadi incident ray ni berlaku. Incident ray kita lukis nampak incident angle adalah yang sentuh garis normal. Benda ni kamu dah belajar dalam gelombang sama saja. Kamu ingat tak apa berlaku pada vafal? Okay. First round ni dekat sini dulu. Apa berlaku pada vafal? Siapa ingat? Cikgu nak tanya apa berlaku pada V, halaju dan juga apa berlaku pada arah? Dua tu dulu cikgu tanya. Dia daripada udara dia masuk kepada gelas. Apa berlaku pada V itu laju dia. Siapa ingat Vafal? Gelombang dulu Vafal. Apa berlaku pada Vafal? V berkurang, hal laju berkurang, Vafal lah. Ha? Bila air dia masuk kawasan cetek, laju berkurang. Tapi untuk cahaya apabila dia masuk kawasan yang lebih tinggi ke tumpatan optik dia, dia akan berkurang. Okay nurin dengan Fahmi cakap berkurang okay. arah pula kita panggil apa arah tu mendekati normal memang wafal tu sangat-sangat kena ingat so i lagi besar daripada r sudut incident ray incident angle sudut tuju lebih besar daripada sudut uh, refraction sudut pembiasan Okay, itu cerita dia. Kamu tahu dia berkurang. Ada yang sebaliknya. Okay, cikgu pusing gambar tu. Cikgu nampak kat sini. Okay, so Vafa dia cakap apa tadi? Vafa, dia cakap laju berkurang arah sudut tuju lagi besar daripada sudut uh, pembiasan. Yang tu je yang cikgu nak highlight kat situ. Ah. Boleh? Boleh nampak kat situ? Ah. Jadi wafal yang pertama kamu kena highlight adalah laju berkurang apabila masuk kawasan yang lebih denser Lebih denser, masa gelas ni dia lebih dense, dia lebih tumpat optik dia Ketumpatan optikal dia lebih tumpat Panjang gelombang tak berapa disentuh sangat dalam cahaya Panjang gelombang tak berapa disentuh sangat So apa yang kamu kena ingat adalah dua benda ni Arah dia dan juga laju dia, boleh ya? Okay sama juga dengan kes yang kedua iaitu apabila dia melalui daripada kawasan yang tumpat daripada gelas dia masuk ke kawasan yang kurang tumpat iaitu udara dia akan berlaku yang sebaliknya iaitu apa dia yang sebaliknya laju dia akan laju dia akan apa cuba tulis kat situ laju dia akan jadi apa daripada kalau dia keluar daripada gelas ke udara balik. Fahmi cakap dia increase, takir bertambah. Meningkat, increase, terbaik Ariana, terbaik raihan. Betul lah. So dia akan meningkat balik nurin. Okey, thank you siapa yang jawab tu terbaik. Ha, uh, mudah-mudahan ingat semua yang tulis ni. Betul, laju akan bertambah, arah pula sudut tuju dia akan lebih kecil daripada sudut a uh, reflected ray dia. Reflected ni lepas. Kita sentiasa panggil incident tu yang dulu. Yang kemudian kita panggil refracted ray. Okay. Okay. Ataupun kamu nak tengok video. Cikgu boleh share satu video ke kamu. Macam mana eksperimen tu dibuat. Ada satu eksperimen je. Satu eksperimen yang dibuat. Tunjukkan. Mm, Uh, nanti lah. Yang tu Snell Law nanti cikgu tunjuk. Okay tak apa. Okay Snell Law cikgu tunjuk nanti. Okay. So habis bab tadi berkaitan dengan pembiasan dia boleh berlaku daripada satu medium ke satu medium yang lain. Ada dua kes daripada kawasan yang tumpat ke kurang tumpat ataupun kawasan yang kurang tumpat ke tumpat. Dia boleh jadi dua kes dan ingat bafal. Lebih kepada ingat laju dan juga arah. Mendekati ataupun menjauhi garis normal. Dia ada satu perkenalkan kepada kamu dia panggil refractive index ataupun dalam bahasa Melayu dia panggil indeks biasan. Indeks biasan lah. Bahasa Melayu dia dia panggil indeks biasan. Indeks Biasan ni nak cerita satu nilai dia akan perkenalkan kalau glass berapa indeks biasanya kalau diamond berapa indeks biasanya kalau minyak berapa indeks biasanya nak cerita apa nilai tu nak cerita bahawa berapa kuat dia membengkokkan cahaya itu boleh dia slow down kan nilai uh, apa dia slow down kan cahaya uh, Okay so in reflective index dia akan bagi tahu benda tu kepada kamu uh, so contoh dia ada satu objek A dengan objek B satu nilai dia adalah 1.2, nilai B 1.5. Ada satu objek A B dengan C. Okey, objek yang satu lagi dia 2.0. Okey, kalau nilai dia besar, menunjukkan dia membengkokkan. Lagi tinggi N lagi kuat dia slowing down di light. Maksudnya ada kuat ah. Boleh faham tu ah? Kalau satu satu objek tu mempunyai reflective index and dia nilai dia besar, maksudnya dia ni orang yang power. Dia boleh kan apa nama light tu lebih kuat. so dia lebih power, dia boleh slowing down kan. Alright, itu secara cara cakap conceptual apa yang in, reflective index implies memberi taksiran kepada kamu. Boleh ya? Ha? So kamu boleh congok dah, oh objek siapa yang paling kuat, paling power. So siapa yang indeks biasan tinggi dia power lah. Sebab dia boleh slow kan. Dia lebih kuat untuk slow kan cahaya. Cahaya ni bukan senang nak slowing down dia. Okay. Cara kira reflective index macam mana? Formula dia adalah ambil speed of light in vacuum. Dalam vacuum speed of light adalah 3 darab 10 kuasa 8. Okay, macam cikgu cakap sebelum ni, cahaya adalah makhluk yang paling laju dekat alam semesta. Dan kita boleh kira laju dalam satu medium tu, kaca tu. Dia lalu, yang ni C. Laju dia C, dia masuk gelas, dia slowing down. So, laju dia dalam kaca tu, kita sebagai V. Boleh ha? Boleh tengok. Boleh faham kat situ. Okay. Optical density kalau tinggi, biasanya N dia akan tinggi. Okay. Dan N dia tak boleh kurang daripada satu Sebab apa? Refractive index bagi N bagi udara dengan vacuum Sorry N bagi nilai N sama dengan satu untuk material ataupun untuk medium Udara Ataupun vacuum ha, Dalam udara, dalam vacuum biasanya indeks biasan satu. Maksudnya dia straight, dia tak terbias. Okay, dia bergantung kepada wavelength sebenarnya, wavelength dengan temperature. Kaca temperature 10 darjah Celsius dengan kaca yang 50 darjah Celsius kalau light lalu berbeza. Berbeza dia punya respon. Dia reflect lah. Dan refractive index tiada unit. Sebab apa? Sebab dia nisbah. Kalau pasang dia nisbah. Aa, nisbah saja nisbah faham tak dia adalah unit yang sama bahagi dengan unit yang sama unit akan terhapus meter per second bahagi meter per second dia akan hilang jadi dia adalah nisbah dia nak cerita saja nisbah okey contoh soalan yang boleh keluar berdasarkan soalan aa, berdasarkan formula yang diberi cuba kamu kira ni cikgu tak tunjuk cara jawab pun cikgu tahu kamu boleh jawab jika speed of light laju cahaya dalam gelas adalah 2 darab 10 kuasa 8 meter per saat cahaya reflective index gelas itu So, dah, siapa dapat? Cikgu tak tunjuk jalan kira lagi. Cikgu bagi formula. Boleh tak kamu kira? Siapa dah dapat tu dia jawapan? Macam mana nak cari derivative index of the glass? Nak cari N ni. Formula dia adalah N sama dengan Oh sorry. Formula dia adalah N sama dengan C over V. Formula dia adalah N sama dengan C over V. N tu apa? N tu derivative index lah. Inilah N dia. Dia tanya N. C siapa dia? C siapa dia? C laju cahaya. V siapa dia? Laju cahaya dalam medium itu. Yang ni V. So apakah N? Oh, baru keluar jawapan. Alright. Okay, takir dia tak ada unit. Reverti unit tak ada unit. No unit. So jawapannya hanya 1.5 sahaja. Dia memang tak ada unit. Alright. So formula dia sangat senang. 3 darab. 10 kuasa 8. C ni memang fix lah. Ha? Memang fix. Tak ubah dah. Kamu boleh install dalam otak kamu. Ha, install je. Tak nak keluar tak apa. So dia akan jadi 1.5. Itulah Rifatindex 1.5. Okay. Lagi, kalau dia tanya soalan macam ni Jika Refractive Index of Material, dia dah bagi nilai N dah Material tu, N dia ada bagi N tu dia bagi 1.3 Dia tanya, apa dia ni? Dia tanya V sebenarnya C already know, kena faham-faham sendiri, memang dah tahu dah C3 dah 10 kuasa 8 Kena install sendiri, cikgu asy apa dia asy apa tak ada kena install sendiri dalam otak. Kena faham, faham lah ha. So sebab apa? Memang kena bagi tahu macam tu sebab setengah student dia rasa macam tak ada maklumat. Maklumat tu di, ada benda yang kamu kena dah tahu dah. Okey, macam mana nak cari? Sudah cikgu macam mana ni kalkulator tulis besar sangat <laughs> Yang lain? Ada yang seorang je ada tulis tak? Lah. Hmm, dapat apa? Pengiraan dia? Ha, ah, so, ke tak pandai tukar pada standard form? Yang cabar dia sikit Eh? Jadi nak cari V. Bila nak cari V, kita modify lah formula tu. Maksudnya, N sama dengan C over V. Tukar tempat saja kita akan dapat V sama dengan C over N. Pakai okay, formula ni. So, C sama dengan 3 darab 10 kuasa 8. Oh, rajin, Fahmi. Thank you. <laughs> N 1.33. Tekan kalkulator saja 2.25 darab 10 kuasa 8 225563909.8 Sejibi sama dengan cikgu Fahmi terbaik <laughs> Okay Alright ha, ah, unik sekali ya ah. Ada dia ada unik betul Meter saat negatif 1 Alright terbaik ya ah. Nak ringkaskan pun boleh 2.2 6 lah kena tukar sebenarnya kalau kamu ni bunda kan kan kena tukar tu kuasa 8 meter saat negatif 1 ini cikgu cerita, cerita tadi ya so relative index ambil laju cahaya bahagi dengan laju dia bila dia duduk dalam satu-satu medium tu kita akan dapat relative index tu